Hai, Assalamualaikum. Hari ini Abang nak share dengan Koma kedai yang tengah viral meletup-letup, iaitu Impian Zuhaida yang semestinya menawarkan harga berbaloi-baloi khas untuk orang Taiping khususnya. Okey, tapi sebelum tu Abang nak share sikitlah lokasi kedai kita. Cawang yang pertama, Impian Zuhaida terletak berhampiran dengan terminal bas ekspres Kemunting Raya dan dari situ anda perlu bergerak menuju ke pekarangan tapak pasar malam Kemunting. Seterusnya, anda perlu membelok di lorong sebelah kanan dan di lot nombor 4 gerai jalan stesen, anda akan berada betul-betul di depan pintu Impian Zuhaida, cawangan yang pertama. Okey, jom kita masuk dalam kedai. Assalamualaikum. Pak bro. Alright. Hari ini kita berada di Impian Zuhaida. Di Impian Zuhaida, anda akan dapati jumlah pelanggan yang tidak putus-putus dan ini adalah kerana keupayaan Impian Zuhaida untuk menyelesaikan masalah telefon anda dengan pantas berikutannya jumlah kaki tangan dan juga workstation yang banyak di Impian Zuhaida. Selain daripada itu, penggunaan peralatan dan juga teknologi terkini juga membolehkan pihak Impian Zuhaida untuk mengikuti perkembangan semasa teknologi telefon pintar. Terdapat lebih daripada 2,000 stok sedia ada untuk LCD skrin telefon pintar dan ini membolehkan proses penukaran dilakukan dengan pantas dan membuatkan anda tidak perlu menunggu lama di Impian Zuhaida. Selain daripada itu, anda juga boleh dapatkan pelbagai pilihan aksesoris dan juga gadget-gadget terkini di pasaran dan semestinya ditawarkan dengan harga yang terbaik daripada pihak Impian Zuhaida khas untuk anda semua. Okey, make sure korang semua save nombor di atas ni, iaitu 0165580739. Dan make sure korang stay tuned, like and follow page Impian Zuhaida Repair Handphone. Kerana daripada masa ke semasa kita ada banyak giveaway yang akan diberikan kepada anda. Just stay tuned, follow page kita. Okey, sekian dulu daripada Abel pada ketika ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain masa, di lain kali. Daripada Impian Zuhaida.